Okay, baiklah, saya ulang balik semula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua murid-murid tahun 6. Okay, pada hari ini, kita akan teruskan pembelajaran sejarah dengan negeri-negeri di Malaysia. Jadi, pada hari ini, murid-murid akan dapat menghuraikan asal-usul nama negeri dan juga menyenaraikan ibu negeri dan bandar diraja. Okay, mari kita lihat negeri yang pertama. Okay, kita ingin berkenalan dengan negeri Perlis Indrakayangan. Ibu negeri adalah Kangar, manakala bandar diraja adalah Arau. Nama Perlis berasal daripada nama tokoh iaitu Tok Perlis. Perlis juga dikatakan berasal daripada perkataan Siam iaitu praloi yang bermaksud kelapa hanyut. Iaitu adalah tentang negeri Perlis. Okay, kita lihat negeri Kedah pula. Okay, ibu negeri adalah Alustar, manakala bandar diraja adalah Anak Bukit. Nama Kedah berasal daripada perkataan Kedah iaitu perangkap gajah. Ada juga yang mengatakan nama Kedah berasal daripada perkataan Arab iaitu Kedah. Maksud dia gelas berkaki. Manakala orang India memanggil Kedah sebagai Kadaram. Okay. Itu orang India. Eh. Jadi kalau Devaraj ataupun yang lain-lain nak panggil Kedah, dia boleh panggil Kadaram. Okay. Kita lihat yang seterusnya, Pulau Pinang. Ibu negeri adalah Georgetown, manakala bandar diraja tiada. Okay, nama Pulau Pinang berasal daripada nama pokok pinang yang banyak pada masa dahulu. Okay, mana pokok pinang? Ha, lihat dalam bendera. Okay, ini yang saya tunjukkan dengan tertikus saya ini. Ha, inilah gambar pokok pinang. Okay, yang mana pokok pinang ini pada ketika dahulu terlalu banyak di negeri Pulau Pinang. Okay, kita lihat Perak. Ibu negeri Perak adalah Ipoh, manakala bandar diraja Kuala Kangsar. Nama Perak diambil sempena nama logam. Eh, logam apa? Logam Perak dan nama Sungai Perak yang mempunyai banyak ikan yang berwarna perak. Nah, itu dia tentang negeri Perak. Dia ada dua. Satu, nama dia berasal daripada logam, logam perak. Yang kedua, dia berasal daripada warna ikan. Warna ikan yang berwarna perak. Seterusnya kita lihat Selangor, negeri kita. Ibu negeri kita adalah Shah Alam. Okay, bandar diraja kita adalah Kelang. Nama Selangor berasal daripada nama Sungai Selangor yang terletak di Kuala Selangor. Jadi lepas ini kalau ada orang tanya asal usul nama Selangor, apa kita nak jawab? Nama Selangor berasal daripada nama sungai. Dekat mana sungai itu? Sungai itu terletak di Kuala Selangor. Itu adalah tentang negeri kita iaitu Selangor. Seterusnya kita lihat negeri sembilan. Okay, negeri sembilan ibu negerinya adalah Seremban.
manakala bandar dirajanya adalah Sri Menanti. Nama negeri sembilan diambil sempena sembilan negeri yang disatukan di bawah pemerintahan Seri Meranti. Okay, negeri sembilan, dia lain sedikit dengan negeri-negeri lain. Okay, negeri sembilan, daerah-daerah yang ada dalam negeri sembilan dipanggil sebagai negeri yang kecil. Okay, dia ada negeri-negeri yang kecil. Jadi sembilan-sembilan daerah itu digabungkan di bawah Seri Menanti dan itulah yang membuatkan negeri sembilan dinamakan sebagai negeri sembilan, iaitu sembilan negeri di bawah pemerintahan Seri Menanti. Kita lihat Melaka. Okay. Melaka ibu negerinya adalah Bandaraya Melaka dan tiada bandar diraja. Okay, nama Melaka berasal daripada pokok Melaka. Dikatakan pokok ini merupakan tempat bersandar Parameswara. Siapa tahu siapa Parameswara? Pernah dengar nama Parameswara tak, Zainal? Pernah. Pernah. Siapa tu Parameswara, Zainal? Zainal tak tahu. Siapa tahu? Syawina tahu? Siapa Parameswara? Siapa Syawina Parameswara? Orang pertama yang jumpa. Okey, betul. Okey, terima kasih Syawina. Parameswara adalah orang pertama yang datang ke Melaka. Parameswara lah yang telah membuka Melaka pada zaman dahulu. Okey, itu adalah Parameswara. Kalau Parameswara tak datang ke Melaka, maka kita negeri-negeri yang lain tak akan wujud. Kerana apa? Okay, pembentukan Malaysia salah satunya adalah berasal daripada Kota Melaka pada zaman dahulu. Okay, itu adalah tentang Melaka. Seterusnya kita lihat Johor. Ibu negeri Johor adalah Johor Bahru, manakala bandar dirajanya adalah Muar ataupun dikenali sebagai Bandar Maharani. Saya ulang lagi sekali. Bandar diraja bagi Johor adalah Muar ataupun dikenali juga sebagai Bandar Maharani. Nama Johor berasal daripada perkataan Arab iaitu Jauhar yang bermaksud permata berharga. Nama Johor juga disebut dalam sejarah Melayu iaitu ujung tanah. Okay. Seterusnya, kita lihat negeri Terengganu, ibu negeri dan bandar dirajanya adalah Kuala Terengganu. Nama Terengganu berasal daripada perkataan Taring Anu. Okay, Taring Anu digabungkan menjadi Terengganu. Anu itu bermaksud harimau. Okay, Pahang. Okay, kalau kita lihat bendera Terengganu dengan bendera Pahang sama warna kan? Hitam dan juga putih. Okay, kita lihat. Ibu negeri Pahang adalah Kuantan, manakala bandar dirajanya adalah Pekan. Nama Pahang berasal daripada sebatang pokok mahang yang merentasi sungai
Pahang. Jadi daripada nama pokok Mahang telah menjadi Pahang. M itu telah bertukar menjadi huruf P. Okay, Kelantan. Ibu negeri dan bandar dirajanya adalah Kota Baru dan nama Kelantan berasal daripada perkataan Cina Kelantan. Jadi bila digabungkan menjadi Kelantan. Okey, ho tu ditukar menjadi ke. Patutnya Kelantan. Tapi telah ditukar ho ini kepada ke. Kelantan. Ada juga yang menyatakan nama Kelantan berasal daripada perkataan kalam tanah. Okay, yang akhirnya menjadi Kelantan. Okay, Sarawak. Okay, ibu negeri Sarawak adalah Kuching dan Sarawak tiada bandar diraja. Nama Sarawak berasal daripada nama sungai Sarawak. Okay, dan yang terakhir pembelajaran kita pada hari ini adalah negeri Sabah. Okay, ibu negeri Sabah adalah Kota Kinabalu dan tiada bandar diraja. Okay, siapa tahu ini gambar apa dalam bendera Sabah? Gunung Kinabalu. Ini gambar apa? Okay, betul. Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu adalah gunung yang tertinggi di Malaysia. Jadi gambar Gunung Kinabalu telah dimasukkan ke dalam bendera Sabah. Okay, nama Sabah berasal daripada nama sejenis pisang yang dikenali sebagai Sabah atau pisang Jabah oleh orang Bajau. Orang Bajau ni siapa? Orang asal usul negeri Sabah. Okay, jadi itu adalah berkaitan dengan negeri-negeri di Malaysia. Okay, kenapa? Dalam negeri-negeri ini tidak termasuk Kuala Lumpur, Labuan dan juga Putrajaya. Okay, ketiga-tiga tempat tersebut bukanlah negeri tetapi dikenali sebagai persekutuan wilayah. Okey, persekutuan ataupun wilayah persekutuan. Okey, yang mana wilayah persekutuan ini ada tiga. Wilayah persekutuan Kuala Lumpur, wilayah persekutuan Putrajaya dan juga wilayah persekutuan Labuan. Okey, ketiga-tiga ni ada raja tak? Tiada raja. Okey, kerana ketiga-tiga tempat ini di bawah kuasa yang di-Pertuan Agong. Kalau negeri-negeri yang lain ada raja-raja dia. Okey, kecuali Sabah, Sarawak, Melaka dan juga Pulau Pinang. Keempat-empat negeri yang saya sebut itu tadi yang memerintahnya adalah yang tuan yang dipertua. Tuan yang dipertua ataupun singkatannya TYT. Ingat? Melaka, Pulau Pinang, Sabah dan Sarawak tak ada raja. Tetapi diperintah oleh TYT. Siapa itu TYT? Tuan yang terutama. Yang lain-lain ada raja. Okay, jadi itu sahaja. Sekarang mari sama-sama kita bincangkan jawapan. Okay.
Soalan yang pertama, apakah nama pokok yang dijadikan nama Pulau Pinang? Apa jawapannya? Aina Najihah. Pokok Pinang. Okey, pokok Pinang. Tulis jawapannya semua. Pokok Pinang. Terima kasih. Itu adalah jawapan yang pertama. Okey, kita lihat jawapan yang kedua. Okey, apakah nama ibu negeri Perlis? Kangar. Apa dia? Kangar. Kangar, pandai. Terima kasih. Salin jawapan dia, Kangar. Okey, soalan yang ketiga. Apakah nama sungai yang dijadikan nama Selangor? Apa nama sungai itu? Sungai apa? Devaraj. Ha, saya nampak tu awak tengah selak-selak buku tu. Sungai Selangor. Sungai apa? Sungai Selangor. Okey, betul. Terima kasih. Tak siapa belum salin. Salin dulu, saya bagi masa seminit. Untuk salin jawapan. Devaraj, tutup mikrofon awak, Devaraj. Okey, kita lihat soalan yang keempat. Apakah maksud nama Perlis dalam perkataan Siam? Ha, siapa nak bagi jawapan? Kelapa hanyut. Apa maksud dia? Kelapa hanyut. Okey, kelapa hanyut eh. Kelapa hanyut. Okey, terima kasih. Okey, soalan kita yang terakhir sebelum kita nak habis belajar hari ini. Bagaimana Sarawak mendapat nama? Sungai Sarawak. Okey, daripada nama Sungai Sarawak. Okey, itu jawapannya. Tamat. Selesai. Okey, saya bagi masa seminit dulu, Salin. Yang lain jangan keluar dulu, tunggu dulu. Okey, itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Okey, sebelum murid-murid keluar seperti biasa, okey, saya minta semua murid pergi ke bahagian chatting. Okey, tolong isikan sekali lagi kehadiran. Tu Zainal Fatah dah isi dah kehadiran. Tolong isikan dahulu kehadiran sebelum keluar. Siapa yang dah keluar, boleh keluar daripada Google Meet pada hari ini. Sekian, terima kasih semua. Assalamualaikum. Kita jumpa untuk kelas matematik yang seterusnya.